Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua orang yang sedang menonton video ini okay, Video training pada kali ini Jadi sebelum itu saya ingin memperkenalkan nama saya siapa Nama saya Abdul Hazli bin Abdul Kalim Saya merupakan seorang usahawan internet Saya dah berniaga di internet ni sejak tahun 2000 uh, Awal tahun 2010 lagi tak silap saya okay, Saya start latar belakang saya ni Saya start dengan Uh, SEO iaitu search engine optimization di mana saya rank website on top of Google. Uh, tapi tak lama sampai tahun 2012 saya stop semua effort saya dengan SEO dan saya fokus 100% uh, dengan paid advertising. Okey dan uh, saya mendalami skill bagaimana cara dia untuk kita convertkan okey paid advertising into customer and sales. Sebab bagi saya cara yang terpantas untuk kita make profit online adalah apabila kita boleh tukar kita punya advertising cost jadi profit that's it okay, kita nakkan positive return on investment tak kisah apa sahaja platform yang anda guna Okay as a marketing channel Facebook ads Google AdWords Instagram ads even kalau you guna Facebook pers personal profile pun alright of course you punya Facebook personal profile you tak perlukan budget tak? tapi bottom line is kita nak buat sales betul tak kita nak tukarkan kita punya leads and prospect tu into customer and sales so dalam uh, video ni okey saya akan bagi tahu anda bagaimana cara dia top 1% marketer menjual alright bila saya bila saya cakap tentang top 1% marketer ni adalah one marketer yang dominate okey marketer yang dominate you punya market sebab the truth is okey memang boleh dikatakan oleh dia 10% yang menjual yang yang betul-betul menjual online. Alright, yang buat duit. But only the top 1%, the top elite 1% yang kaya raya. Yes, you may you mungkin boleh buat 5 figure income. Okay, ada yang buat 6 figure income. Okay, ada yang stud, student saya ada yang buat 5 6 angka tapi the top 1% mereka yang dominate the whole market. Okay, maknanya me, mereka ni boleh katakan millionaires. So, bagaimana cara bagaimana bagaimana top 1% mereka menjual? Alright, dan saya akan tunjukkan anda kuasa menjual lebih kuat daripada emosi. Okay. <laughs> dan uh, boleh dikatakan semua orang yang saya tahu okay, uh, Mereka beranggapan yang emosi ni menjual Tapi sebenarnya tak, emosi ni tak menjual okay, nanti, saya, nanti anda akan tahu kenapa emosi ni tak menjual Ya yeah, okey Hazli, kenapa saya datang uh, Kenapa saya pergi ke semua seminar, event, workshop okay, uh, Mastermind session, saya dah bayar berpuluh-puluh ribu ringgit kat luar sana Tapi sebenarnya mengatakan tak emosi Kalau nak menjual kena tekan emosi Yes, memang emosi ada kena-mengena Alright, it's a tactic okay, <laughs> Macam mana cara untuk kita, kita untuk kita rasa uh, Prospect tu in a desperate need Okay, it's a marketing strategy Tapi ada kuasa yang lebih kuat daripada emosi Dalam video ni saya akan tunjukkan anda bagaimana cara dia Okay, apa dia, apa dia kuasa tu Alright, jadi uh, Saya akan tunjukkan anda cara baru untuk menjual Seperti anak panah menebus hati prospect Okay, saya panggil dia teknik copywriting straight to the heart straight to the heart ni maknanya tak ada putar belit, tak ada atas, tak ada bawah, tak ada kiri, tak ada kanan, tak ada terpesong, tak ada off target, okey, tak ada angin melencong ke apa ke, tak ada. Memang dia terus tepat ke hati, boom. Kalau kena, kita buat sales. Dan ianya sangat tajam sehingga semua perasaan was-was dan takut untuk beli bertukar jadi kalau tak beli gila. Jadi kita akan buat kita akan buat rasa prospek itu kalau dia tak beli sekarang dia akan menyesal seumur hidup. Dia, dia jadi gila. Okey, dia balik rumah dia trauma. Okey, dia, dia dia kena insomnia tak tidur malam sebab apa? Sebab dia tak beli kita punya produk. Okey, tak adalah. Tapi ibarat dia lebih kurang macam itulah. Dan disebabkan message anda terlalu tepat ke sanubari ha, oh, Nampak tak? Okay. Prospek jadi lemah long line untuk mengelak tawaran anda Maknanya kita nak Kita nak kan Kita nak tap Everything okay? Kita nak mainkan dia punya emosi Dan juga satu kuasa ni Suatu kuasa mutlak yang yang boleh membuatkan uh, Prospek tu keluarkan dia punya cash Tak pun credit card dan dibayar kita okay, Sebab bottom line ni kita nak buat sales okay? That's what we are here for <laughs> tak? Kita as a marketer Kita nak buat sales Kalau kita tak boleh buat sales macam mana kita nak hidup Sebab kita berniaga Kita semua adalah Entrepreneurs Entrepreneurs memang Ditakdirkan Untuk menjual Whether you like it or not You kena tahu Macam mana nak menjual Okay So uh, pernah tak tengok Cerita Karate Kid Okay Ini tak silap saya Tahun uh, 80s Okay Bukan Karate Kid yang baru ni okay, Yang lama punya uh, Kalau anda perasan eh, <coughs> Tak silap saya Nama dia Daniel Sun Okey, danasan ni yang student anak murid kepada Mr. Miyagi. Mr. Miyagi ni yang kepala botak lah. Okey, Miyagi ni dia kira uh, sifu karate, okey, master karate lah. Dan Daniel San ni dia kena bully dengan sekolah Dia kena bully kat sekolah So dia minta tolong dekat Mr. Miyagi ni untuk ajar dia karate Tapi apa yang Mr. Mr. Miyagi ni buat okay, Pada permulaan, pada fasa permulaan Dia bagi tahu Daniel San okay, Daniel San kau nak belajar karate dengan aku kan Okay fine So pertama sekali kau datang rumah aku Kedua Pertama sekali kau kena kau, saya kau bangun pagi Lepas tu kau kena datang rumah aku Lepas tu aku nak kau jemur Semua kain-kain kat rumah aku Aku nak kau polish kereta aku Aku nak kau basuh semua Aku nak kau mop Semua lantai-lantai Yang ada kat dalam rumah aku ni Aku nak kau siram bunga Aku nak kau sidai baju Basically aku nak kau Buat semua kerja-kerja rumah aku So dari sana pun okey lah Dah sifu cakap macam tu kan Seminggu dia buat benda yang sama Dua minggu datang ke rumah dan Ke rumah Mr. Miyagi ni Mr. Miyagi suruh buat benda yang sama Sampailah Pada hari yang ke-30. Jadi bila hari ke-30, Daniel San ni, intention Daniel untuk belajar karate, betul tak? Tapi Mr. Miyagi ni tak ajar dia karate. <laughs> okay. So, bila dah bila dah hari yang ke-30, Daniel San ni bengang. Dia kata, eh, apa ni Miyagi? Aku suruh kau ajar aku karate. Bukan suruh jadi uh, tukang kuli kau. Bukan suruh jadi bibik kau. Okay. Tapi apa sebenarnya yang Daniel Sen ni belajar adalah apa dia? Attitude. Disiplin. Okay, attitude dan juga disiplin. Mr. Miyagi nak menyampaikan mesej, kalau kau nak belajar dengan aku, kau perlukan attitude dan juga disiplin. Dan juga konsistensi. Right, dan dan suddenly, uh, Danielson ni, dia ada belajar serba sedikit, okay, especially masa dia tengah uh, wax Mr. Miyagi punya kereta, tangan dia jadi cepat. Okay, tangan dia cepat, dia ada energy, dia ada endurance, dia ada stamina, dia ada stamina sebab, so, sebab so, dia buat kerja keras. Okey, sebenarnya dia nak build up dia punya physical appearance. Barulah dia belajar seni macam mana nak belajar karate. Jadi apa yang saya nak bagi tahu anda, pada permulaan mungkin ada setengah daripada anda tak faham apa yang saya cakap. Langsung tak faham lagi-lagi kalau anda newbie. Okey, dalam dalam online business ni. But trust me guys and girls. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik. Right? Apa yang saya bagi tahu anda sekarang ni adalah apa yang boleh apa yang menentukan benda yang menentukan sama ada anda buat duit ataupun tidak. That's it. Okay. I'm just telling you the truth. Alright. Apa yang saya bagi anda sekarang ni adalah penentu sama ada anda masih lagi berada dalam bisnes 2 years from now ataupun tak payah 2 years lah 6 bulan daripada sekarang inilah yang menentu sama, sama ada anda masih lagi dalam bisnes atau tak pada permulaan memang you takkan ah, apa benda lah Azli mengarut ni aku tak faham macam sama juga kes dia macam cerita karate kid ni pada permulaan you takkan faham tapi percaya cakap saya Okay apa yang saya bagi anda sekarang ni alright dia akan ia boleh ia boleh uh, tukar direction business okey you punya direction business daripada negatif to positif daripada stagnant to growing business daripada four figure to five figure daripada five figure to six figure alright jadi apa yang saya nak buat apa yang saya nak anda buat sekarang ni saya nak anda fokus betul-betul alright dan bersabar tengok video ni sampai habis sebab saya percaya okey apa yang terkandung dalam video ni Okey, nilai dia tak ter, tak terkira. Okey, kalau you you you, <laughs> you, you kalau ilmu ni diajar dekat luar sana, okey, mungkin orang lain dia akan charge puluh-puluh ribu. Okey, just for this kind, just for this uh, knowledge. Alright. So play pay close attention sebab benda ni memang sangat-sangat penting. Alright. Okey, so next. Saya nak ada bayangkan eh uh, <coughs> ada kita kan kita kita bila masa kita kecil kan yeah alright tak payah kecil lah bukan saya nak bayangkan anda lah okay. just just imagine ada budak kecil uh, perempuan budak kecil perempuan umur dia 5 tahun alright jadi apa dia buat umur umur 5 perempuan umur, umur 5 tahun nak beli aiskrim okey jadi dipanggil mak dia keluar untuk beli aiskrim betul tak jadi dia pergi beratur Okay, just uh, bayangkan aiskrim ni aiskrim cone Okay, tak pun uh, petang-petang Dulu masa saya kecil, petang-petang ada Uh, motor datang pergi rumah ke rumah untuk jual ice cream tak tapi zaman sekarang ni dia tak ada tak ada lagi <laughs> kita okey sekarang ni semuanya online tapi dulu masa saya kecil okey ada ada uh, uncle ni okey dia selalu datang ke rumah depan rumah saya ni untuk jual ice cream macam-macam lah ada ice cream pop ada ice cream cone jadi saya nak bayangkan ada seorang ada seorang budak kecil okey perempuan dia nak beli ice cream alright So dekat aiskrim tu bukan dia seorang saja yang beli. Okey ada lagi dalam Empat uh, 4 5 orang yang tengah beratur untuk beli aiskrim. Okey, budak-budak lah. Okey, semuanya budak-budak. Jadi, bila budak perempuan ni tengah beratur nak beli aiskrim, dalam fikiran dia apa tahu? Aduh, cepatlah bila dia nyata naku, nak beli aiskrim ni, tak sabar ni. Okey, dia, dia, tak sabar. Tak sabar nak beli. Okey, lepas tu, dia dah fikir dah berulang kali dalam fikiran dia. Sebelum dia nak beli aiskrim tu, dia dah beritahu ada nak beritahu mak dia. Okey, Mama, saya nak aiskrim coklat. Saya nak beli aiskrim coklat. Saya nak beli aiskrim coklat. Saya nak beli aiskrim coklat. Saya nak aiskrim coklat kalau dia dapat jilat ice cream chocolate ni betapa sedapnya ice cream ni Okay apa yang berlaku sekarang ni pem, bu, budak perempuan ni okay itu yang dipanggil butang selera tak apa dia panggil yummy button ok butang selera budak perempuan ni adalah dia tak nak apa-apa tapi dia nak ice cream tu Okay, sebab bagi dia bila dia dapat ice cream tu Okay, dengan perasaan tak sabar dengan perasaan semangat dengan perasaan dia punya keinginan tu membuat buat Alright, Even masa dia keluar rumah tu pun dia dah tarik mak dia, "Mama nak ice cream, mama nak ice cream, mama nak ice cream." Okey, sambil dia tarik mak dia, dia dah bagi tahu dah, "Okey, nak ice cream coklat, mama nak ice cream coklat, mama. Mama nak ice cream coklat, mama." Dia akan repeat benda tu 2 10 kali, 20 kali. "Mama nak ice cream coklat, mama." Ya, tahu. Ya, tahu. Sabarlah, sabarlah. Kalau kalau kita pun selalu bagi tahu anak kita pun, "Ya, yeah, sabar, nanti mama beli." "Mama nak ice cream, mama nak ice cream." So, budak kecil ni bila dapat beli aiskrim, perasaan dia apa tau? Perasaan dia adalah dia adalah wanita, dia adalah budak budak kecil yang paling bertuah di dunia. Dia lah perempuan budak kecil yang paling bahagia. Okey. Masalah semua selesai bila dia dapat aiskrim. Nampak tak? Jadi apa dia benda tu? Apakah perasaan tu sebenarnya? Perasaan tu adalah keinginan. Keinginan budak perempuan umur 5 tahun nak dapatkan, nak beli aiskrim. Okay. Maksudnya apa tahu? Tak ada masalah. Dia tak fikir apa-apa. Tak ada siapa nak bagi tahu dia yang aiskrim ni boleh menggemukkan. Dia tak kisah pun gemuk ke tak. Tak ada siapa bagi tahu dia kalau makan aiskrim dia banyak. Bahaya kalau kena kena kecil manis. Tak ada siapa yang boleh bagi tahu dia yang kalau dia makan aiskrim ni dia boleh jadi gemuk. Ataupun dia perlu uh, replace dia punya meal dengan diet. Tak ada siapa boleh bagi tahu dia. Sebab apa? Sebab dia memang nak. Nampak tak? Alright. Dia punya resistance of rejection tak ada boleh dikatakan zero faham tak okey itu yang itu yang dimaksudkan dengan keinginan kalau dunia ni okey kalau dunia ni di kalau dunia ni semua population dunia ni dominate dengan budak umur 5 tahun toke ice cream mungkin dah jadi raja dekat dunia ni betul tak okey toke ice cream jadi raja sebab apa sebab semua budak perempuan akan beli ice cream Tanpa perasaan was-was Dan tanpa perasaan ragu-ragu Okay Jadi saya nak tanya anda Best tak Kalau You punya prospek Dia ada satu keinginan Untuk membeli you punya produk atau servis Sama seperti Budak perempuan Umur lima tahun Okay Maknanya apa tak Maknanya dia yang datang kat you Dia yang rasa bestnya Kalau aku dapat beli produk ni dia akan rasa bahagia bila dia beli punya produk atau servis. Dia akan rasa semua masalah dia akan selesai. Kalau you, dia beli you punya produk atau servis. Itu yang dimasukkan dengan keinginan dan semua orang sebenarnya tak kira dia muda ke tua ke ada keinginan. Okay, the desire. The desire to buy. Okey, cuma beza dia bila kita semakin besar bila kita semakin tua bila kita yalah bila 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 kita daripada tadika okey lepas tu kita masuk darjah satu lepas tu kita masuk tingkatan satu lepas tu kita masuk uh, college universiti sampailah kita pergi ke office okey kita lebih bijak okey kita lebih bijak untuk menilai sesuatu kita ada education kita dah tahu okey uh, aku tak nak beli aiskrim ni aku tahu ada tempat satu lagi tempat aiskrim yang jual lebih best daripada aiskrim ni jadi aku tak nak beli aiskrim ni aku nak beli aiskrim lagi satu competition. Nampak tak? Competition. Tapi budak budak lima, budak umur 5 tahun tadi dia tak kisah, dia nak aiskrim tu juga. <coughs> dia tak kisah pasal competition. Even in fact dia tak tahu pun ada competition exist. Okay So bila kita berusaha kita ada kita, dia, panggil apa tu? Resistance ni, objection. Okay Dia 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 ada perasaan bias, dia, kita lebih expose dengan dunia Alright, bila kita dah bila kita dah bergaul dengan budak tadika dengan budak tadika kita kita tahu dengan uh, tak sama dengan cara kita bergaul dengan uh, budak form 1. Okey, lepas tu bila kita dah keluar je daripada college, uh, sorry, bila kita dah keluar je daripada bila kita dah habis SPM, lagi kita expose. Apa tak? Kita dah boleh drive, langkah lebih panjang. Kita dah boleh pergi ke uh, dulu mungkin kita hang out dekat kita punya kampung je, sekarang ni kita dah boleh hang out dekat bandar. Mana kita dah boleh expose. Apa tak? Pengaruh sosial lagi satu. Bila kita besar, kita tengok TV Bila kita besar okay, Pengaruh social media dia, dia, dia akan serap masuk Dia akan tengok gambar-gambar Dia akan baca, dia akan tengok video Dia akan baca news Persekitaran, environment Environment pun okay, Dia akan influence kita punya buying decision Tahu tak? Jadi over the time Bila kita membesar Bila kita semakin tua Okay kita punya desire button tu, kita punya perasaan keinginan nak membeli tu, okay? Dia mesti dia, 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 dah, dia dah ada banyak uh, wall, ada banyak ada banyak objection, ada banyak uh, rejection, okay? Yang kita kena uh, question one by one, yang kita kena tackle one by one sebelum, okay? Kita boleh buat decision untuk membeli. Faham tak? Contoh dia aku nak semua orang nak beli iPhone, semua orang nak beli Samsung Note 7 yang baru keluar. Faham tak? Tapi Kalau kita bagi Samsung Note 7 tu Dekat budak tadi ke 5 tahun tadi Dia ambil dia beli Dia ambil tak? Dia confirm ambil Dia tak kisah ada duit ke tak duit Tapi kalau orang beli Dia beli dia, Or, Orang orang bagi dia Dia akan ambil Tapi macam kita Bila kita besar Kita akan fikir apa? Financial Faham tak? Kita lebih bijak Kita akan fikir Okay Note 7 ke Tak apa nak tunggu Note 8 nak beli iPhone 7 sekarang Yang tak ada Yang tak ada uh, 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 yang, yang tak ada jackpot ni Tak pun nak tunggu uh, iPhone 8 Kita lebih expose Pengaruh sosial Kawan-kawan kita Tak payahlah beli iPhone 7 tu Mabazi duit je Kau tunggu je lah Lagi 2 tahun Confirm kau akan menyesal iPhone iPhone 9 keluar Okay Dia punya teknologi Dia lebih canggih daripada sekarang Kau akan menyesal iPhone iPhone 9 keluar Lagi 2 tahun Kamera dia bukan 12 megapiksel, Tapi 25 megapiksel. Aku bagi kau Nampak tak? Suddenly, ah betul tak aku cakap kan? Ataupunlah aku tunggu lagi 2 tahun dah. Tapi budak tadi 5 tahun tadi apa <laughs> dia tak ada benda tu tak ada siapa yang boleh pengaruh dia. Alright. Okay Jadi sekarang ni dalam dalam uh, video training ni okey saya saya akan bagi tahu anda macam mana cara dia untuk kita convert kan okey prospek kita yang dewasa ni yang liat ni yang penuh dengan uh, objection ni, okay, yang penuh dengan obstacles ni, yang dah diinfluence dengan social Alright Yang dah di influence dengan dia punya environment Kita akan Kita nak switch dia Jadi Budak perempuan umur 5 tahun yang nak beli aiskrim Macam kita nak keluarkan keinginan untuk dia beli tu Okay Macam budak ka umur 5 tahun nak beli aiskrim Jadi macam mana cara dia Anda mesti ingat eh lah, Bila dah besar Okay Butang selera tu Tak pun dia panggil Desire button tu Dia akan hilang perlahan-lahan Tapi sebenarnya tak Okay sebenarnya tak Dia tak hilang Dia ada kat situ Alright. Cuma dia dah ditembus. Dia, dia, dah, dia dah ditanam. Okay. Dia dah ditanam. Okay. Mungkin beberapa meter daripada surface. Alright. Dengan concrete. Okay. Dengan tanah liat. Jadi, your job as a marketer. Kerja anda sebagai marketer. Kita nak tarik balik dia punya desire button tu. Kita nak keluarkan. Okay. Dia punya hot button tu. Kita nak keluarkan yummy button tu. Butang selera tu. Okay. Supaya perasaan ingin beli tu, keinginan untuk membeli tu sama macam budak tadika budak perempuan tadika 5 tahun ni nak beli aiskrim. Sebab apa tahu? Sebab bila prospek yang dah rasa ada keinginan untuk membeli macam budak tadika umur 5 tahun ni, you punya marketing akan jadi flawless. You akan menjual secara senang lenang. In fact, you tak perlu pun marketing bagi anak rak bersusah payah Okay, semata-mata so nak buat transaksi tak. Sebab apa tau? Sebab prospek yang sendiri dia dia punya subconsciously dia akan bagi tahu diri dia, okay, aku nak benda tu. Aku nak, aku tak kira aku nak juga produk tu. Alright, jadi macam tu lah apa yang the top 1% berfikir. Itu apa yang dia orang buat. Itu yang dia orang fikir macam mana cara dia. Okey, untuk tukar kita punya prospect mindset kepada mindset budak tadika ni, budak perempuan umur 5 tahun ni nak beli aiskrim. Alright? dalam setiap pilihan manusia okey dalam setiap pilihan manusia mesti ada keinginan right jadi kalau saya nak pilih beli note 7 saya ke, keinginan saya untuk beli Note 7 tu lebih tinggi daripada keinginan untuk membeli iPhone 7. Apa tak? Jadi, apa yang saya nak beritahu anda sekarang ni, kuasa yang lebih besar daripada emosi adalah keinginan. Nanti saya bagi tahu anda kenapa keinginan the desire to buy sebab apa tau sebab kalau you main dengan emosi saja tapi kalau prospek tu tak ada keinginan nak beli you bagilah dia menangis pun you bagilah dia tak tidur malam ke apa ke dia takkan beli dia takkan beli in fact kalau you buat benda sama kalau you bermain dengan emosi over and over again berulang-ulang okey prospek selanjutnya dia akan dia akan menyampah dengan anda okey dia akan menjamp, dia dia akan menyampah dengan you. You, you you dia akan ban you okey dia akan unsubscribe dia akan unfriend Lepas dia akan tahu kawan-kawan dia Okay, kau jangan ikut mamat ni Mamat ni poyo Nampak tak? Okay, sebab apa? Sebab Mesti kena ada kenas Every transaction Mesti ada keinginan. Sebab saya beritahu anda Anda beli apa-apa produk kat luar sana Okay Ada ada, ada desire tak nak beli betul? tu Even kalau anda beli ayam dekat Tesco pun Ada ada desire tak nak beli ayam kat Tesco tu Mesti ada desire Keinginan untuk membeli ayam di Tesco Maknanya you dah buat pilihan You dah buat pilihan untuk beli ayam di Tesco Tapi bukan ayam di Pasar Malam keinginan untuk membeli Tesco lebih tinggi daripada keinginan untuk membeli ayam di uh, pasar malam. Okey? So, kalau anda sebagai marketer gagal untuk bina keinginan tu, okey maknanya, maknanya you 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 gagal. You you tak tahu, you, you tak tahu pun macam mana nak spark. Macam mana nak percikkan, macam mana nak keluarkan keinginan tu. Anda punya marketing semuanya akan jadi tak efektif. Dia tak akan berkesan. Okey, sebab tu saya tengok eh ramai orang Gagal bab ni Okay They try so hard Dia dah buat macam-macam Okay They buat all the they, they hired all the uh, The best copywriter Yang dia boleh afford Okay <laughs> But at the end of the day Dia tak boleh buat Transaction Sebab apa? Sebab prospect daripada awal lagi Dia dah block Okay aku tak nak produk kau Produk kau sucks apa aku tak suka kau apa aku tak suka website kau Eh hey, even website pun The colour of the website The design of the website pun Bermain dengan kita punya keinginan Okey kalau you punya website you hamba nampak macam uh, website tahun na, na, Tahun 60 tak pun 70 of course prospect itu daripada awal lagi dia kan turn off. Tak so, tu mesti saya betul saya, saya selalu bagi tahu saya punya student eh. Kalau you nak menjual you punya website okey mesti kena up to date. Okey mesti kena professionally well designed invest untuk you punya website. Okey jangan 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 guna blog blogspot jangan guna wordpress punya uh, uh, apa uh, yang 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 standard punya wordpress theme it doesn't work. Tak boleh. You invest sikit untuk apa-apa saja web builder to make your website look good. Alright? <coughs> okay, jadi kita kerja kita sebagai marketer, okay, kita punya number one priority adalah untuk kita bina keinginan prospect tu untuk membeli daripada awal lagi. Okey, supaya keinginan untuk membeli tu sama seperti budak tadika, budak perempuan tadika umur 5 tahun yang nak beli aiskrim. Sebab apa? Sebab when that happens, Sikit kita tak perlu berusaha payah. Percaya cakap saya, guys. Kalau kalau anda faham eh, apa yang saya beritahu anda sekarang, ya eh, okay, ini adalah membezakan di antara the top 10% marketers yang doing well right now dengan 90% yang tengah struggle. Okay. <coughs> Sebab apa? Sebab the top 10%, okay, the top 1%, okay, top 1%, of course, the rich, okay. <laughs> the famous and rich mereka tahu bagaimana cara dia okey untuk spark the desire so apa gunanya anda buat marketing macam orang gila bila prospek tak ada keinginan untuk beli okey macam saya bagi tahu anda saya so, saya so, so suka contoh ni telur ikan sturgeon dekat black sea telur ikan ni okey dia hanya terdapat dekat black sea dan ikan sturgeon ni dia hanya bertelur setahun sekali Okay, setahun sekali je Jadi, Dari musim ni setahun sekali Jadi All over the years okay, Throughout the years You tak boleh dapat telur ikan ni Kecuali season ni. Satu season Tak silap satu, satu, satu minggu ni saja Jadi satu minggu ni okay, Ikan sturgeon ni Dia akan bertelur Dan harga dia Sangat-sangat mahal Harga ikan sturgeon ni Sturgeon ni sangat-sangat mahal Dan orang yang boleh afford Untuk beli ikan sturgeon ni Dan makan Adalah apa? Raja-raja royal Daripada Saudi Arabia Royal-royal okay, Daripada Great Britain. Okay. <coughs> All the royalties. Okay. Kerabat-kerabat diraja. Tak pun the, the, the rich and famous. Okay. Celebrity. Sportsman. Cristiano Ronaldo. Yes. Orang-orang macam tu. Dia orang boleh afford untuk makan ikan sturgeon. Tapi kalau anda orang biasa. Yang masih lagi bekerja dengan bos. You takkan. You, there's no way you can afford to buy this. Uh, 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 apa? Telur ikan. Okay. Caviar. Tapi bayangkan eh kalau saya bagi tahu anda, bayangkan eh kalau saya jual Kavia RM1000 ni dengan harga RM10. Alright. Mesti mesti anda cakap, ah ini mesti telur ikan beli kat Tesco atau pasar malam. Jadi, nampak tak? Kalau saya nak menjual telur ikan ni, okey, dekat the rich and famous, saya kena saya kena bagi tahu dia, saya kena pre-sell dia macam mana saya cakap tadi. Kalau saya tak bagi tahu dia, okey. Bang. Sir. Okey, telur ikan ni sir. Alright. Dia hanya bertelur se, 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 setahun hanya satu kali dalam se, dalam setahun dalam masa satu minggu. Dan dalam masa seminggu tu, okey, ramai royalty royalties. Okey, yang akan beat harga paling tinggi untuk beli telur ikan ni. Jadi bayangkan sir, okey, kalau you serve okey, ikan sturgeon punya telur ni dekat you punya customer. Right dekat you punya crowd Bayangkan how that makes you feel Okay mereka akan You, you punya you punya party ni You, you punya uh, customer Dia akan salute you Jadi kalau orang-orang royalties ni Orang-orang kaya ni Itu yang diorang nak tahu tak? Image Diorang tak nak serve benda-benda yang cikai tahu tak? Kalau boleh Dia nak afford the best of the best Apa tak? Jadi kita nak keluarkan keinginan Untuk prospek tu beli Okay Tapi kalau saya cakap Okay telur ikan ni uh, Eh beli ya Makan telur ikan ni Aku beli dekat Tesco. Tak pun Tak pun bukan Saya jual telur ikan ni Dengan harga RM10 Semua orang akan cakap ah, uh, Ni mesti beli dekat Tesco. Ni mesti beli dekat Giant Ni mesti beli dekat Giant Jasco Nampak tak Jadi uh, Keinginan untuk membina keinginan daripada awal tu paling penting. Sebab apa? Sebab kalau you gagal untuk grab dia punya attention untuk dia ada desire to buy on the first place tak kisahlah berapa panjang you punya marketing message you punya video message ke you punya sales page ke daripada awal lagi dia turn off you takkan buat sales alright sangat penting jadi emosi ni okey dia hanyalah bayang-bayang keinginan okay? It is a shadow ia yes, semata-mata, emosi ni adalah semata-mata petunjuk dan gambaran apa yang prospek anda sedang fikir tentang realiti yang sebenar. Sebagai contoh, bila kita cuba dan gagal dalam bisnes, apa kita akan rasa? Kita akan rasa kecewa. Kecewa itu adalah emosi. Bila kita jatuh tersungkur depan orang, apa kita rasa? Apa emosi kita? Kita rasa malu tak? Alamak, orang pandang aku, aku malu. Bila kita, bila ada orang potong lane kita, contoh dia macam kita tengah queue dekat tol, kita tengah queue nak beli makanan, apa kita rasa bila ada orang potong lain? Kita marah atau tak? Kita rasa macam nak mencarut ke orang potong In fact mungkin boleh bergaduh Nampak tak? Jadi emosi Hanya adalah bayang-bayang kepada keinginan Keinginan kita adalah untuk berjaya Semua orang nak berjaya Itu keinginan kita Semua orang nak jadi jutawan Tapi bila kita tak berjaya Apa yang berlaku kita akan kecewa Jadi kecewa itu apa? Adalah emosi Satu so, sebab saya beritahu anda Emosi ni Dia adalah bayang-bayang keinginan That's it Lepas tu kalau anda tengok eh uh, Ramai mah kata Okay Yes dia bermain dengan, dengan, emosi Tapi dia stop dekat situ Satu tu kalau anda tengok Mana-mana business opportunity punya pitch Okay Dia akan bagi tahu kisah silam dia Dia akan bagi tahu bagaimana Siapakah dia sebelum dia jadi jutawan Siapakah dia sebelum dia berjaya Siapa, Siapakah dia se sebelum dia jadi yang uh, Young, famous and rich dia akan dia akan bagi tahu jalan cerita dia. Yes, Emosi works, saya tak tahu mana works Alright, it works Tapi kalau you tak boleh spark keinginan tu daripada awal You takkan buat sales Alright So tu kalau, kalau kita tengok eh Dalam mana-mana even dalam Even Kalau you dah lama dalam internet marketing punya niche Okay, dalam Boleh katakan dalam semua video uh, Sales page, dalam sales page Mesti ada jalan cerita bagaimana Mamat tu berjaya Apakah jalan cerita dia? Itu adalah emosi dia bermain dengan You punya emosi Bila dia relate dia Emosi dia dengan You punya emosi Kalau dia matchmaking Alright Bila dia matchmaking Ada chemistry Bila ada chemistry You akan lebih Dengar apa yang dia cakap tak Okay But The fact is Itu adalah emosi Emosi ni adalah Strategi Strategi Untuk kita Menjual Yes Strategi untuk kita menjual Tapi Emosi saja, Alright you takkan boleh siapkan you punya kerja you takkan boleh menjual dengan emosi semata-mata you kena ada desire okay emotional and desire that's it alright that's the formula emotional and desire yes kalau you combine kan kedua-dua okay you akan uh, 15-20 uh, Langkah ke hadapan daripada you punya pesanan pesaing yang lain Okay, jadi please take note Emosi hanya taktik dan senjata untuk menjual Prospek beli sebab apa? Sebab keinginan untuk membeli. Ingat benda tu. Okay, prospek beli sebab ada keinginan. Dalam setiap pilihan, mesti ada keinginan. Emosi, pilihan, keinginan. Alright. Emotion, decision, desire. Okay, bila you boleh spark dia punya desire, yes. Boom, baru dia akan. Bar baru berlakunya transaction. Okay, jadi... <coughs> Sebelum tu saya nak bercerita sikit tentang bodyguard. Okey dalam setiap pilihan ada bodyguard. Alright. Bodyguard ni adalah kita punya gatekeeper. Bodyguard ni dia akan block dia akan pilih message apa yang boleh masuk, message apa yang tak boleh masuk. Okey, dia adalah gatekeeper kepada kita punya brain, otak kita ni. Jadi otak kita ni menerima message, betul tak? Saya tak, saya tak tahu berapa tapi beribu-ribu message masuk dalam setiap saat. Okey, apa yang kita pandang tu adalah message, apa yang kita dengar tu adalah message, apa yang kita rasa tu adalah message. Jadi bodyguard ni disebabkan the nature of the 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 bodyguard ni dia banyak sangat benda-benda yang spam, yang scam, yang hype. Dia dia mesti kena pilih apa yang dia apa yang boleh let go, apa yang boleh go through daripada through the gatekeeper. Kalau benda tu betul-betul nampak scam, betul-betul nampak hype, betul-betul nampak langsung tak interesting Okay, macam saya beritahu anda okay, Kalau prospek tu Pergi kat you punya website You punya website layout, design Macam tahun 60-an, 70-an Bodyguard ni dia akan cakap apa tau Okay, kau tunggu situ, aku tak nak kau masuk, kau belah <laughs> Nampak tak? Okay Even kalau you punya copywriting ni pun Okay, aku tak nak baca, dah sit, aku dah uh, uh, Aku dah aku dah cukup baca, aku tak nak baca lagi Okay, teruskan Move on, move on, aku tak nak aku, aku tak nak baca benda ni So, kerja kita adalah kita kena go through macam mana kita nak go through bodyguard ni macam mana cara dia untuk kita bypass the bodyguard supaya ap, bila bodyguard ni nampak kita punya message bila bodyguard ni nampak kita punya gambar bila bodyguard ni nampak kita punya na, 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 nampak kita punya copywriting dia akan bagi tahu apa tau dia akan bagi laluan dia akan bagi red carpet punya entrance okey kau aku nak kau masuk kau aku terima sekarang kau masuk okey tak ada cover charge kau masuk sekarang aku suka kau nampak tak sama macam marketing Jadi bodyguard ni Setiasa dekat situ Dan saya nak beritahu anda Bodyguard ni Okay bukan calon-calon orang Bodyguard ni Selama anda hidup Selama itulah bodyguard tu dah jadi you punya loyal servant Okay Loyal servant So it's not that easy Untuk bypass the bodyguard But Bila you dah bypass bodyguard ni Bila you dah go through bodyguard ni Lepas tu you punya marketing and sales Becomes much more easier But first <coughs> Kita nak kena Lalu bodyguard ni dulu Macam mana cara dia Macam mana kita nak bypass bodyguard Yang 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 Yang, yang, yang analyze message Setiap saat <laughs> Okay Macam ni you You buat online business You baca Marketing materials Boleh dikatakan Every single day tak? Kalau you obsessed macam saya Dulu Okay You mesti baca ni Marketing message setiap hari In fact you akan jadi batak Oh sorry <laughs> Okay In fact you akan jadi So obsessed Okay semua post-post berkaitan -post dengan marketing dekat you punya Facebook you akan baca. Tapi you akan follow semua top-top uh, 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 authorities yang ada dekat dalam uh, di punya niche dalam di punya market untuk you baca. Okey, semua dia punya post. Even kalau you baca email, even you subscribe dekat dalam mailing list, you akan buka email-email daripada orang yang you follow, orang-orang yang you trust, orang-orang yang you know tak. Okey, jadi benda tu pun bodyguard dah let go. Faham tak? Jadi sekarang ni Benda yang sama Benda yang sama yang kita nak buat dengan you punya prospect Macam mana kita nak go through bodyguard Jadi daripada saya beritahu anda sekarang Ini adalah teknik copywriting straight to the heart Apa dia? Okay. Teknik copywriting straight to the heart ni Dia merangkumi tiga elemen Iaitu social intelligence okay. Empat jentera penggerak manusia Ataupun the four human drives Dan apa sebenarnya yang membuatkan prospek itu beli? Apa apa sebenarnya yang membuatkan prospek tu beli at the end of the day? Okey, itu yang sangat penting sekarang ni. Okey. Jadi uh, ketiga-tiga ni penting dalam teknik copywriting straight to the heart macam mana cara dia untuk kita menjual on printed. Okey, copywriting is all about selling on printed selling online dengan menggunakan perkataan ayat-ayat sebab apa sebab you tak berjumpa dengan you punya prospect face to face you berjumpa dengan you punya prospect dekat online in fact you tak berjumpa pun prospect yang akan baca dia akan baca you punya copy seolah-olah macam you sedang bercakap dengan you punya prospect That's it Tapi you kena tahu dulu Apa tu social intelligence Apa dia Empat jentera penggerak manusia Apa yang membuatkan prospek tu beli Dan apa sebenarnya yang membuatkan prospek tu beli Empat jentera penggerak manusia ni adalah Apa yang apa yang sebenarnya yang membuatkan prospek tu beli Okay Jadi Apa tu social intelligence Social intelligence ni adalah Kefahaman anda Untuk headshot Apa yang membuatkan prospek itu beli Apa sebenarnya yang you tahu Dengan you punya prospek Apa yang membuatkan prospek tu beli Okay Kefahaman anda Alright Jadi Uh, kalau setengah daripada mungkin ada setengah daripada anda yang rasa benda ni terlalu advance okey but saya cakap saya eh, social intelligence ni bila you faham apa maksud social intelligence ni okey bila you study you punya market Okay, bila you menjiwai you punya market Bila you ada passion tentang you punya market Then only you akan ada social intelligence Social intelligence ni tak akan dapat dekat mana-mana You tak akan boleh belajar you takkan boleh belajar Alright, tak ada siapa yang boleh ajar you tentang social intelligence You sendiri kena ada dalam you punya market You sendiri kena bergaul dengan you punya market You kena mengambil masa yang lama untuk ada dalam uh, Dalam you punya market baru you boleh faham social intelligence You kena bergaul dengan orang-orang you punya pioneers, you punya colleagues Baru you boleh faham dengan social intelligence Okay Sebab apa eh, social intelligence ni diibarat You tahu inside out apa sebenarnya ni prospek you nak? Okay, apa dia punya deepest fear? Apa dia punya greatest desire? That's it. Deepest di, deep, deepest fear, apa dia benda yang dia paling takut sekali dan apa benda yang dia paling nak sekali dalam dia punya hidup, dalam dia punya business, dalam dia punya health, dalam dia punya whatever lah. Okay, so untuk dapatkan title social intelligence ni, You mesti kena mingle around dengan orang-orang yang ada dalam market tu. Contoh dia. Kalau you nak kalau you dalam market weight loss, okey. You kena betul-betul faham. Perempuan umur 45 tahun kerja kerja ada kerja, ada empat orang anak. Apa sebenarnya dia nak? Kalau dia nak kurus. Up to the extent. In fact, you mesti dah ada some sort of conversation engagement dengan perempuan tu you kena you kena actually bergaul dengan dia you kena tanya dia you kena cakap dengan dia sis puan kalau you nak gemuk orang puan orang macam you ni puan Okay you ada kerja umur you 43 tahun you ada beberapa anak of course kalau asyur you pergi gym you tak akan nak tak jadi apa yang membuatkan kalau kalau you nak kuruskan puan apa sebenarnya ap, apa you punya goal macam mana cara dia apa yang you rasa sebenarnya tak kisahlah you, you, nak, you nak supplement ke you, you nak masuk yoga class kat weekend ke Sebab so, weekend you tak ada kerja Apa sebenarnya yang, yang boleh membuatkan You kurus Faham tak? Jadi you kena ada some sort of macam Intel Kita panggil social intel Intelligence ni intel Itulah kefahaman anda Itulah kefahaman anda Jadi kalau anda lebih faham You punya market Daripada you punya persaing pesaing You akan menang That's it Contoh macam saya saya dah berada dalam industri internet marketing ni dah hampir 6 tahun. Jadi saya tahu apa deepest, dia punya deepest fear dan dia punya greatest desire okay, dalam saya punya market. Saya tahu apa yang orang nak. Apa yang orang takut, saya tahu. Sebab saya dah spend countless hours dekat dalam forum. Saya dah spend countless hours baca blog post. Saya dah spend countless hours baca email. Saya dah spend berjam-jam Study Tengok video training Tengok webinar Beli online course Dan habis katamkan berkali-kali Saya beli buku dan saya baca Itu social intelligence Anda suka ke tak suka You mesti kira ada social intelligence Dalam you punya market Otherwise Okay, saya beritahu anda You takkan boleh keluarkan You punya prospect greatest desire Keinginan untuk membeli Alright, jadi <coughs> Salah satu social intelligence Yang saya nak anda faham adalah Uh, uh, social intelligence adalah fahaman anda untuk menggerakkan prospek Bagi semangat Keupayaan untuk memujuk Dan memberi inspirasi, pengaruh dan impact yang tinggi That's it Itulah social intelligence Okay, saya ulang balik eh Social intelligence adalah kefahaman anda untuk menggerakkan prospek Okay, untuk menggerakkan prospek Bagi mereka semangat Keupayaan untuk anda memujuk dan memberi inspirasi pengaruh dan impact yang tinggi. Itulah social intelligence. So, bottom line ni social intelligence are all leaders, are all market leaders sebab mereka sangat-sangat faham apa yang market mereka nak sehingga mereka boleh memberi impact yang sangat-sangat tinggi dalam market. Saya bagi contoh eh, uh, pada awal tahun 2016, okey, pelanggan murusuh rebut giliran beli tudung promosi Farida di Pertikai. Okey. Tak tahu lah Mungkin uh, ada orang cakap Farida bayar Tak pun dia punya agent bayar Okay Tapi apa yang berlaku Pada awal tahun Okay Pada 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 April 3 2016 Farida dia buat satu promotion Untuk dia punya tudung Okay Dia buat diskaun gila-gila Jadi tudung Farida ni kuat expensive jugalah Okay Saya tak suka tudung Farida Tak tahu kenapa Mungkin lain orang lain taste Okay Sebab saya rasa dia punya uh, dia, punya design dia macam old school sikit tapi tak tak, tak, tak salah mungkin dia punya target market dia orang-orang yang macam tu atau orang-orang yang yang slightly uh, berumur dan ada duit okey so apa yang berlaku dia buat macam satu promotion okey satu hari tu je so semua orang jadi gila masa tu hari tu semua orang jadi gila orang beratur panjang macam orang gila jadi kalau tengok ada point error tu, makcik tu, Beratur daripada awak daripada pagi sampai ke petang Just semata-mata untuk dapatkan giliran nombor Untuk masuk ke kedai Farida dan beli tudung Farida Okay Jadi Apa dia social intelligence? Social intelligence adalah Bagaimana Farida Okay Faham betul-betul apa yang market dia nak Sehingga dia boleh menggerakkan prospek Untuk bangun pagi Beratur ke kedai dia Beratur, beratur ke kedai dia bagi semangat Semangat lah sebab dia boleh bertahan daripada awal Daripada pagi sampai petang Untuk dapatkan gila dan nombor Siapa tak semangat? Kalau you tak ada semangat okay, You tengok Q macam tu pun you dah balik tapi tapi Q macam tu pun dia, dia masih lagi semangat untuk dapatkan gila Renobo semata-mata nak beli tudung Farida. Keupayaan ke untuk memujuk dan memberi inspirasi. Kalau dia tak inspired dengan Farida, dengan tudung Farida, dia beratur tak? Dia sanggup beratur tak dengan orang ramai macam gila tu? Sardin pack full. Memang sudden gila Masa tu Memang saya tengok Keluar dekat news Masa tu dekat Facebook viral Okay Saya rasa semua orang tahu Okay Dan Bagaimana Farida ni Dia boleh memberi impact yang tinggi Dalam niche tu dong Itulah social intelligence Okay Itulah social intelligence Jadi kalau ada ada social intel Bagaimana nak menggerakkan prospect Okay Untuk beli you punya produk Macam orang-orang yang nak beli Tudung Farida ni <laughs> Then you're gonna be rich you are going to be rich my friend okay sama juga macam apple alright apple tahu social intel mereka dah ada dalam industri uh, uh, smartphone dan juga tablet dan juga laptop ni dah dah almost uh, I don't know 10, 12 years Dua 12 lah saya tengah tapi bertahun-tahun lah okay? mereka merupakan pioneers antara pioneers yang, yang mengeluarkan laptop dan juga smartphones alright jadi mereka tahu apa sebenarnya social apa mereka apa sebenarnya yang prospek apa sebenarnya dia punya market nak apa mas, apa sebenarnya yang best market nak baru-baru ni orang, -orang perbincangkan uh, iPhone 7 disebabkan tak ada jackpot okey uh, tak ramai orang suka in fact iPhone 7 belum launch lagi tapi dia punya pre-order dah fully sold out sold out you, should, you tak boleh beli dah iPhone 7 sekarang kalau you beli online pun di, di, mereka tak terima Okay, next batch akan keluar tak saya saya bulan hujung bulan Oktober. Tak saya saya. Saya tak sure. Kena check balik. Macam mana mereka boleh hit sales macam tu? Social intelligence. Diorang tahu macam mana nak menggerakkan. Okay, from iPhone 6s punya uh, uh, owner to macam mana mereka macam mana kenapa mereka perlu upgrade ke iPhone 7? Diorang tahu. Mereka ada social intel. Diorang buat survey setiap tahun, buat Okey, dia ada you punya database Jadi, kalau you cakap iPhone 7 sucks iPhone 7 tak boleh menjual Okay, that's a lot of rubbish Mereka ada kita punya data Mereka ada semua Okey, mereka ada data pengguna-pengguna iPhone ni From A to Z Trust me Alright So, you can ada social intel Kalau you nak berjaya dalam punya business <coughs> Macam mana kita nak achieve social intel? Okey, macam mana kita nak achieve? Bayangkan eh kalau ada seorang kawan you. Okey, bayangkan kalau ada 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 seorang prospect ni, tapi seorang kawan. Dia memang suka main futsal. Okay, dia memang suka main futsal. Futsal ni bagi dia adalah dia punya uh, life. Tak ada futsal, tak main futsal sehari demam. Jadi dia kena main futsal, baru dia boleh happy. Tiba-tiba satu hari dia main futsal, kaki dia patah. Dan doktor cakap, "Bro, I'm sorry, tapi kau tak akan dapat main futsal selama-lamanya lagi." That's the end of your career As a futsal player Apa perasaan Mamat ni? Mamat ni dah main futsal Daripada dia tadika lagi Tiba-tiba doktor cakap Kaki kau patah Dan Chances untuk kau main Chances untuk kau main futsal Boleh katakan 5% Senang cerita tak ada harapan lah Jadi jangan taruh harapan Jangan jangan jang, jangan ada jangan, jangan bagi Aku tak nak bagi kau harapan yang tinggi Untuk kau main futsal Apa yang dia buat? Apa yang Mamat ni buat? Dia akan balik rumah Dia akan google dia akan search online Faham tak? Dia akan search Bagaimana seorang kaki patah Recover cepat dan boleh main futsal balik Okay Dan dia akan pergi Semua Klinik Dan dia akan tanya Macam mana nak main futsal balik? Aku Kaki aku patah, boleh tak kau ubat aku? Boleh tak kau bagi aku kaki aku Elok balik macam dulu supaya aku boleh main futsal Alright, okay, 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 Aku set appointment dulu Okay set appointment nanti aku bagi kau numbers bila dah sampai giliran kau kau pergi jumpa doktor alright so social intelligence dia macam mana tahu social intelligence eh bro aku dengar kaki kau patah eh eh kau cuba pergi jumpa doktor uh, Faizal aku rasa tak selaku dia doktor pakar patah-patah uh, tulang ni kau pergi jumpa dia Besok kita pun pergi jumpa doktor tu Doktor, saya ada masalah, kaki saya patah Lepas tu, ah nyanyi, nyanyi. aku tahu masalah kau apa Belum dia habis cakap lagi Doktor tu dah nyampuk, dah potong Pup. Aku tahu masalah kau apa Okay, Dr. Faizal ni, Dr. Faizal ni cakap, aku tahu masalah kau apa Masalah kau, kau suka main futsal Kaki kau patah Kemalangan Injured Okay, lepas tu kau rasa kau tak boleh main futsal lagi atau tak Aku tahu perasaan kau, aku boleh ubat kau Aku boleh ubah Don't worry, aku tahu macam mana cara dia untuk bagi kau kaki kau boleh main futsal balik. Apakah perasaan Mamat tu? Bila doktor tu, bila doktor Faizal tu cakap macam tu dekat dia? Dia dah pergi banyak-banyak klinik ni dan bila dia pergi jumpa doktor Faizal, satu-satunya doktor yang cakap macam tu dekat dia. Apa yang Mamat ni, apa yang Mamat ni? Dia apa tahu, dia punya desire tu tiba-tiba pop terus trigger. Keinginan untuk dia beli pop terus trigger. Dia dah berjanji tak kisah berapa banyak yang Dr. Faizal tu charge sebab dia pakar tak dia akan bayar dia akan cari dia akan usaha dia akan kumpul duit dan dia akan bayar Dr. Faizal ni sebab apa? sebab Dr. Faizal ni merupakan satu-satunya doktor yang cakap macam tu kat dia itulah social intelligence nampak tak? itulah social intelligence alright okay jadi uh, nampak tak apa yang apa yang saya cuba sampaikan sekarang? Macam sekarang ni, social intelligence, saya faham. Saya tahu apa yang you nak, you nak menjual. Jadi saya beritahu anda, emosi hanya bayang-bayang kepada keinginan. Yang menjual adalah keinginan. Jadi you kena tahu macam mana nak keluarkan keinginan. Sebab saya tahu. <coughs> Excuse me. <coughs> Alhamdulillah. Alright. <coughs> okay. Okey, jadi apa yang membuatkan prospek itu beli? Bagaimana cara dia untuk keluarkan keinginan prospek? Macam mana cara dia untuk jadi Dr. Faizal ni? Okey. Jadi uh, untuk mengeluarkan keinginan tu dia dipanggil dia ada four human drives yang boleh keluarkan keinginan prospek. Okey, jadi you kena tahu apa dia the four human drives. So, number one the drive to acquire, the, to acquire, number two the drive to bond, number three the drive to learn, number four the drive to defend. Okey, jadi empat human drive ni, takpun dalam bahasa Malaysia dia Empat jentera untuk menggerakkan manusia Supaya dia ada keinginan untuk membeli Okey, pertama nak memiliki sesuatu, semua manusia nak membeli Semua manusia nak memiliki sesuatu, benda ni ada dalam kita punya DNA Okey, dalam DNA kita, semua orang nak sesuatu Tipu kalau kita tak nak sesuatu, semua ada nafsu untuk membeli Semua ada nafsu untuk memiliki sesuatu Okay, daripada kita kecil lagi, kita nak beli es krim Daripada kita kecil lagi, bila kita jumpa mainan kat tepi jalan bukan tepi jalan lah kat, kat tepi kat, kat tepi uh, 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 uh. macam kita tengah jalan-jalan kat shopping mall nampak kat tepi uh, wheel shopping kita akan bagi tahu mama nak beli mainan mama nak beli mainan kalau tak dapat beli mainan tu kita akan menangis betul tak? semua orang nak satu benda tu dalam DNA semua orang nak duit semua orang nak duit semua orang nak beli kereta baru kalau ada pilihan kalau ada ada, ada ada ada, option betul tak nombor dua ikatan dalam community bonding Okay bonding Semua orang nak rasa Dia Appreciated by the community semua orang nak rasa dihargai Semua orang nak anugerah Semua orang nak menang Semua orang nak rasa orang semua ada respect kat dia Tahu tak? Ikatan dalam community They want to feel They want to belong They want to feel that they belong to something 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 good Alright? Contoh dia kalau misalnya You dalam online business Mesti you nak ada dalam community yang betul-betul orang The elite Tahu tak? You nak ada dalam komuniti yang elite yang buat duit Supaya you boleh berjumpa dengan orang-orang yang buat duit Supaya you boleh network dengan orang yang buat duit Supaya bila you buat duit, you tak balu bila berjumpa dengan orang yang buat duit Heard tak? Alright? Belajar benda baru, semua orang nak belajar Semua orang nak belajar Tak ada siapa yang nak belajar, kita bagi sikit, kita didik untuk kita belajar Empat, mempertahankan sesuatu Kehilangan sesuatu Semua orang akan mempertahankan benda yang dia dah dapat Alright, kalau you ada RM10,000, orang nak curi you punya RM10,000, rm you akan mati. You akan defend, you akan mempertahankan daripada orang tu ambil you punya RM10,000, betul tak? Contoh dia, you ada kereta, tak bayar 6 bulan, ada orang nak pergi tarik you punya kereta. You akan mempertahankan you punya kereta sebab itu you punya kereta. Betul tak? Tak kisahlah buat debit tax. You kena bayar you punya hutang, baru you boleh mempertahankan you punya kereta. Jadi, keempat-empat ni, okay, keempat-empat ni the drive to acquire the drive to bond the drive to learn and the drive to defend ianya adalah empat human drive yang boleh mengeluarkan yang boleh tarik Okay prospek punya keinginan untuk membeli jadi macam mana cara dia tanya diri anda ok apa yang membuatkan prospek itu beli produk dan servis saya akan memberi nilai dan manfaat kepada prospek Okay, acquire, bond, learn, defend, sehingga mereka berjaya capai goal dan objektif mereka. Produk dan servis saya akan memberi nilai dan manfaat. Apa sebenarnya, sebenarnya produk dan servis anda akan bagi kepada prospek anda supaya mereka boleh acquire, bond, learn, defend, sampailah mereka boleh berjaya capai goal dan objektif mereka. Bottom line is apa yang punya produk dan servis akan bagi? untuk trigger ke empat-empat drive ni apa dia alright jadi saya akan bagi anda contoh Titan Whey. okay, jadi ini produk Titan Whey. saya bagi contoh tu Titan Whey. Titan Whey, whey ni merupakan satu produk whey protein okay, whey supplement supplement untuk bodybuilders untuk mempercepatkan pembesaran otot alright bodybuilders dia minum whey protein untuk membesarkan otot mempercepatkan recovery otot recovery jadi kalau saya nak trigger Saya, saya nak keluarkan Keinginan prospek saya Untuk beli saya punya Titan way ni Saya kena hit Keempat-empat Drive tadi tu Okay Ke, Keempat-empat angle tu Saya kena main Supaya Keinginan untuk dia beli tu Akan keluar <coughs> Alright Sebab so, macam saya beritahu Benda ni ada dekat dalam DNA prospek kita Daripada kita Daripada kita lahir lagi <laughs> Okay Titan way akan buat Prospek saya dapat Memiliki sesuatu apa dia Titan Way akan buat prospek saya Rasa terikat dalam community Apa dia Titan Way akan buat prospek saya Belajar sesuatu Titan Way akan buat prospek saya Mempertahankan Jadi apa saya buat Sebelum saya menjual Titan Way ni Saya akan sit down Dan saya akan Fikir betul-betul Ke empat-empat ni Saya akan study Saya akan study betul-betul Empat human drives ni Supaya saya boleh keluarkan Keinginan prospek saya untuk beli Faham tak Alright TitanWay akan memberi nilai dan manfaat kepada prospek untuk memiliki sesuatu sehingga berjaya capai goal dan objektif mereka Apa dia nilai dan manfaat kepada prospek sehingga mereka boleh memiliki sesuatu? Okay, apa dia? Jadi TitanWay ni dia boleh mempercepatkan proses recovery otot 5 kali ganda lebih cepat Otot akan lebih padat dan padu secara semula jadi tanpa workout yang berlebihan TitanWay juga akan memberi kita stamina Stamina akan bertambah, lebih tahan lama dan sesi workout akan lebih berkualiti Alright, memiliki sesuatu. Memiliki memberi tenaga untuk kerja harian tak akan rasa lesu dan letih walaupun kerja 12 jam sehari untuk workout yang lebih efektif. Itu apa yang mereka akan dapat bila mereka consume bila mereka minum Titan Way. Alright, jadi dia punya goal and objective dia adalah untuk mendapatkan otot yang lebih besar. Jadi saya tahu prospek saya adalah bodybuilders. Ataupun orang yang nak jadi macam bodybuilder, orang yang nak otot muscle besar. Jadi itu itu saya punya market, itu saya punya itu adalah saya punya prospek keinginan. Jadi mereka semua nakkan sesuatu. Apa dia dia punya desire untuk mendapatkan sesuatu tu? Alright. Next, Titan akan memberi dan manfaat kepada prospek rasa ada ikatan dalam community. Kalau you bodybuilder, siapa yang you nak? Kita nak rasa le, kita nak lebih besar otot bermaksud lebih dihargai dan disanjung tinggi oleh rakan-rakan seperjuangan We want to feel, we want to belong in that community. Community apa? Community orang-orang yang yang disanjung tinggi. Community bonding, bonding dengan dengan orang-orang yang disanjung tinggi. Kita nak bonding dengan rakan-rakan seperjuangan yang ada otot besar. Kita nak rasa bila buka baju, abang-abang sado yang lain akan tengok badan anda sambil tengah ke? Semua orang nak rasa. S semua orang yang main gym semua nakkan perasaan bila dia buka baju kalau boleh semua orang dalam gym tu tengok badan dia Kalau tak percaya kau pergi tanya <laughs> Kalau tak percaya anda pergi tanya orang yang pergi main gym Alright Kalau dia kata tak maknanya dia tak ada keinginan untuk dapatkan badan besar Alright Mungkin asyik tak suka buka baju lah But of course kalau dia ada bicep besar pun dia dah ada rasa proud Orang akan tengok dia punya bicep <laughs> Okay saya tahu sebab saya pergi gym dulu Dululah sekarang tak <laughs> Alright Bayangkan kalau kau ada bandingkan badan anda dengan badan seperti The Rock atau Jason Statham. Semua orang nak rasa bonding tu tau tak? Bayangkan kalau kau ada bandingkan badan anda dengan badan seperti The Rock atau Jason Statham. Gila apa? Yeah. Ucapkan selamat tinggal zaman nerd dan badan lidi kurus kerding dan selamat datang ke dunia otak besar nampak urat garis dan keting. Again, the bonding. Tetanui akan memberi nilai dan manfaat kepada prospek untuk belajar benda baru sehingga berjaya capai goal dan objektif mereka. Okey. Jadi bila bila dia minus tetanui dia akan belajar satu apa tahu dia akan belajar benda baru. Dia akan belajar bila otot lebih besar maka anda boleh angkat kilogram lebih tinggi. Lebih berat. Dengan muka selamba tanpa nampak bertungkus lumus seperti orang lain. Okey, dengan dengan minum tetanui, dengan tetanui anda akan belajar otot untuk otot besar dengan cepat, bukan berapa lama anda habiskan masa di gym tapi kualiti masa yang anda habiskan dalam gym Dengan Titanway Anda akan belajar anda tidak perlu lagi bersusah payah mencari suplemen di US atau Euro Kerana harganya jauh lebih mahal tapi kualiti yang sama macam Titanway Semua orang tu yang akan belajar Dengan Titanweight Nampak tak? Titanway akan memberi nilai dan manfaat kepada prospek Untuk mempertahankan sesuatu apa dia yang nak defend, the drive to defend Otot anda bukan sekadar keras sebulan dua Tapi ia akan kekal dan terus bertambah mampat Semua orang main gym Mereka semua cuba mempertahankan otot-otot yang dah sedia ada Mereka semua takut satu hari nanti Kalau aku tak main gym apa akan jadi Kalau you tak bertanya okay, Kalau you buat you punya social intelligence dengan betul You pergi tanya orang-orang main gym Semua orang akan takut Semua orang akan takut apa tahu? Satu hari nanti Diorang punya muscle, diorang punya chest, bicep, tricep Hilang Setelah bertungkus lumus Bertahun-tahun buat badan Tiba-tiba hilang Satu hari nanti boom Collapse tu Gone Semua akan takut Nampak tak? Jadi Titan Way Otot anda bukan sekadar keras bulan dua Tapi ia akan kekal dan terus bertambah mampat Secara konsisten Kalau you minum secara konsisten Dengan Titan Way Dengan badan besar Orang lain akan hormat dan tunduk takut dengan anda Anda akan dapat satu penghargaan dari orang ramai Okay Again, dia akan mempertahankan diri dia Dia tak nak satu hari nanti orang takut dengan dia Dia nak orang semua respect dia Orang main main gym ni all about respect Self confident Anda akan rasa res, anda akan rasa self confident yang luar biasa Cara anda bercakap lain dari yang lain Gaya anda jalan lebih macho Dan anda tahu dalam hati ramai gadis yang sedang berhormatikan anda Jadi kalau contoh saya target target market saya uh, Lelaki bujang semua nak mempertahankan sesuatu Semua nak Semua nak ada rasa self-confident dia nak rasa diri dia Dia boleh mempertahankan diri dia daripada Kritikan orang lain Dia nak mempertahankan diri dia daripada Apa yang orang lain pandang negatif terhadap dia Dia nak rasa confident Dia nak rasa bila dia bercakap Semua orang dengar, bila dia berjalan semua orang akan tengok Dia rasa macho, confident Mempertahankan sesuatu Jadi sebenarnya Apa yang membuatkan Prospect to beli Titan Way adalah All these things apa yang membuatkan prospek tu beli suplemen whey protein? Apa yang membuatkan bodybuilders tu, apa orang yang main, main orang abang-abang yang main gym ya, pemasaado yang main gym ni, dia mereka beli whey protein. Tak kisahlah bukan Titan Whey saja, tu banyak produk whey protein kat luar sana. Adalah disebabkan empat human drives ni. All these four drives. Okay The drive to acquire, the drive to bond, the drive to learn and the drive to defend. Okey Keempat-empat ni Alright guys Jadi <coughs> Kalau you perasan eh Kebanyakan ni Mak kata yang saya perhatikan Mereka hanya stop Sekadar emosi Ya mereka bermain dengan emosi Lepas tu dia stop Okey Dia tak tackle keempat-empat tu In fact dia tak ada pun benda ni Dekat dalam dia punya sales page Dekat dia punya uh, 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 Ads Okey tak kisahlah Okey tapi you mesti kena ada Bullet points ni You mesti kena ada Point-point uh, ni Dalam you punya sales page Dalam you punya copy Dalam you, Kalau you guna video You mesti kena ada ke Semua ni Untuk trigger Untuk keluarkan Dia punya keinginan Untuk membeli Okay Keinginan beli Sebab so, apa? Sebab so, bottom line is At the end of the day Benda ni akan mengeluarkan Duit Prospect Daripada dia punya pocket Okay Inilah yang membuatkan Transaction to close Inilah yang berlakunya Jual beli Di antara produk servis Dan juga duit Alright So Kebanyakan orang kata Dia hanya stop sebagai emosi Macam saya tu anda Emosi hanya dia punya foundation Yes Berbagai emosi Lepas tu Tap Daripada uh, Tap dekat dia punya keinginan Untuk kita close dia punya transaction Okay Jadi uh, Saya harap Anda semua Mendapat Seberapa sebanyak Daripada uh, Video training ni Alright Jadi of course Ada banyak lagi benda Yang saya boleh ajar anda Sebenarnya Tapi <laughs> uh, Macam kita semua tahu Okay Guys kalau kalau saya nak bercerita dengan anda tentang emosi dan juga keinginan ni sampai besok pagi pun takkan habis. Okey, saya tak boleh nak cover semua benda dalam satu video. Alright. Jadi kalau anda suka apa yang anda belajar sekarang ni, anda suka apa yang saya ajar, anda suka apa yang you belajar, alright dan you dapat sesuatu dan you dapat nilai dan manfaat. Okey. Saya nak anda pergi ke saya nak anda pergi ke uh, oops, go to hazlikalin.com forward slash RM Sniper Training ok uh, ini merupakan antara flagship produk saya uh, antara flagship training saya memang saya spend masa betul-betul untuk keluarkan produk ni Okay saya so just go through ok so this is the website alright uh, saya encourage anda tengok video ni dulu Kalau anda belum tengok video ni Sebab apa? Sebab video ni adalah strategi yang sama Saya buat jualan dua buah syarikat RM3.3 juta dan juga RM4.5 juta setahun Okey. Dan nak tengok video ni, uh, klik register sekarang dan saya nak anda enroll. Saya nak anda enroll dalam sekolah Headshot Prospect. Okey, basically apa dia Sekolah Headshot Prospect ni? Anda boleh tengok testimoni, all this testimony, testimony daripada saya punya student. Saya in fact saya ada terlalu banyak testimoni, saya tak tak boleh nak letak semua benda ni kalau saya letak akan jadi panjang. Uh, basically apa yang saya akan ajar adalah 8 langkah mudah ni. So kalau you nak belajar macam mana cara dia untuk kita convertkan kita punya traffic kita punya prospect itu customer and sales saya highly highly encourage you untuk enroll okay I am sniper sekolah headshot I am sniper alright uh, in, in in fact uh, saya just go through uh, saya punya Facebook group I am sniper punya Facebook group okay alright so kita ada lebih kurang dalam 145 members okay uh, so kita ada lebih kurang dalam uh, six weeks okay six modules dan juga beberapa extra resources yang you boleh baca you, you tengok and uh, setiap week uh, setiap tak siap saya okay ni macam ni week one okay basically once you enroll anda akan join Facebook group ni right dan juga akan terus ada access untuk tengok and uh, uh, you boleh tengok kat sini contoh dia macam uh, week 1 ni saja dia punya duration dia lebih kurang dalam 3 jam 22 minit dan saya ada ada <laughs> ambil 166 komen right uh, ramai orang yang belajar dalam grup ni uh, dalam saya punya I'm Sniper class ada yang daripada tak buat duit langsung sekarang dah berjaya buat income yang pertama ada yang dah buat daripada 3 angka ke 4 angka 4 angka ke 5 angka 5 angka yang ada yang on the way ke 6 angka and uh, banyak benda lah yang saya cover okay? macam contoh dia macam week ni saya ajar berkenaan dengan Facebook Ads Okay, week 2 ni saya ajar berkenaan uh, bagaimana cara untuk bina audience yang gairah dan juga agresif Okay, lepas tu week 3 ni saya ajar macam mana cara dia uh, untuk bina relationship and trust Okay, sebab kita semua tahu uh, dalam mana-mana setiap transaction tu sebelum berlakunya transaction tu mesti ada trust Okay, prospek beli disebabkan trust Alright, jadi bottom line is ke, saya cover betul 8 ni. okay jadi bagi saya ini adalah sistem bagaimana cara untuk kita menjual di internet tak kisah apa punya berapa harga dia punya produk. okay you fizikal ataupun digital. Right, dan saya percaya kalau you master ke-88 langkah ni, you akan menjual you punya produk 500% lebih efektif. Alright, dan juga proven. Uh, you boleh tengok sendiri uh, testimoni yang ada dekat dalam video ni alright ramai yang buat affiliate product ramai yang ada yang buat MLM Okay mereka semua dapat result yang luar-luar luar biasa jadi kalau anda nak belajar okey benda yang lebih advance lagi daripada apa yang anda belajar sekarang ni benda yang betul-betul boleh buat duit apa yang saya dah belajar selama 6 tahun buat online business okey saya punya try and error saya punya obstacle saya punya challenges semuanya saya sumbatkan dekat dalam group ni alright you akan dapat tons of value i promise you that kalau you tak suka kita saya cover 30 days money back guarantee kalau you tak belajar sesuatu just bagi tahu saya dan saya akan full refund without question ask okay uh, and plus you you get to keep you get to watch all the video anyway okay <laughs> jadi all the risk is on me semua risiko terhadap dekat saya kerana okay, tak perlu risau langsung alright agak your money back okay get back guaranteed uh, kalau anda suka apa yang saya ajar Alright, saya nak anda pergi ke hazikari.com forward slash IMS Training. Kalau anda belum tengok lagi video ni, tengok sekarang lepas tu saya nak anda enroll. Alright, dan saya nak anda tengok ke semua video-video yang yang video -video yang ada dekat dalam grup ni. Dan uh, implement, alright, take action. InsyaAllah you akan dapat result dalam you punya business. Alright guys, that's it. Uh, dengan itu, saya ingin menyudahkan uh, saya, kita punya training pada kali ini. Uh, yang lemah itu semuanya datang daripada saya Yang baik itu semuanya datang daripada Allah Dengan itu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bye